Lemang. Asal-usul lemang. Lemang adalah beras pulut yang dimasak bersama santan dan garam dalam ruas buluh di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Lemang adalah sebuah makanan tradisi Melayu Nusantara, Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei. Nah, seperti apa sih sejarah asal-usul lemang? Tentunya sahabatku semuanya, video ini bertujuan untuk memberi informasi kepada sahabat-sahabat yang barangkali belum tahu tentang sejarah lemang. Jadi sebuah makanan itu ada sejarahnya, asal-usulnya. Seperti apa sih kisah sejarah asal-usul lemang? Untuk lemang sendiri di Malaysia memang sangat populer. Apalagi saat menjelang Hari Raya Idul Fitri atau saat bulan Ramadan di Malaysia, lemang menjadi makanan paling favorit digemari seluruh warga yang ada di Malaysia. Dan lemang ini cocoknya dimakan dengan rendang. Rasanya pasti sangat enak, gurih, dan nyami. Nah, di video kali ini saya menemukan sebuah video yang berjudul Sejarah Asal-Usul Lemang. Buat sahabatku, jom kita reaction bersama-sama agar kita tahu tentang sejarah asal-usul lemang. Masakan khas Melayu Nusantara. Lemang sudah ada sejak zaman dahulu, ya kan? Sebelum terbentuknya negara-negara ASEAN. Jadi, kenapa saya bilang masakan Melayu Nusantara? Karena dulunya kita kan sama. Sebab akibat ulah penjajah, jadinya kita terpisah. Walaupun kita terpisah, harap-harap kita tetap menjalin tali persaudaraan, ya kan? Kita kan juga sesama muslim, seagama, seislam, ya kan? Alangkah baiknya kita selalu memperkukuh tali silaturahmi. Bang, kok nggak reaction? Oke, langsung kita reaction bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Sejarah asal-usul lemang. Lemang. Asal-usul lemang. Lemang adalah beras pulut yang dimasak bersama santan dan garam dalam ruas buluh dilapik dengan daun pisang sebelum dibakar sehingga masak. Cara ini merupakan cara memasak nasi yang tradisi serata ala Melayu termasuk Indonesia, Malaysia, Singapura, dan Brunei. Di Malaysia, lemang sudah menjadi makanan utama dan direkodkan sebagai hidangan istimewa sejak tahun 1864 lagi. Ini kerana sejarah lemang dipercayai berasal daripada orang asli yang menggunakan lemang sebagai makanan utama mereka. Ianya dikatakan berasal dari orang asli di Kelantan yang dipanggil orang asli Negrito. Orang asli Negrito atau dikenali sebagai orang Semang merupakan penduduk yang terkenal di Kepulauan Melayu. Sejarah menyatakan orang Semang ini sudah wujud sejak 1000 tahun yang lalu dengan bukti penerokaan arkeologi di Gua Cah, Kelantan. Selain itu, masyarakat Minangkabau juga amat gemari makanan tradisi lemang ini. Sehinggakan kota seperti Tebing Tinggi dikenali dengan julukan Kota Lemang. Bahan-bahan untuk membuat lemang: beras pulut, santan, daun pisang, batang buluh, dan garam secukup rasa. Cara penyediaannya: mula-mula, basuh beras pulut dan toskan airnya. Kemudian, bersihkan batang buluh dan masukkan daun pisang yang bersih gulung ke dalam batang buluh. Tuangkan beras pulut sedikit demi sedikit dan jangan isi sampai penuh. Tinggalkan sedikit ruang dan ulang sehingga beras pulut habis. Kemudian, campurkan santan bersama sedikit garam untuk menaikkan rasa lemak pada lemang. Selepas itu, masukkan santan yang telah dicampur dengan garam ke dalam beras pulut. Kemudian, batang buluh yang telah dimasukkan beras pulut dan santan tadi akan diletakkan separuh condong di atas api yang sederhana. Sentiasa pastikan batang buluh dipusing setiap 15 minit supaya lemang
dimasak dengan sekata dan tidak bergerak. Pastikan sentiasa memantau lemang. Untuk 10 minit terawal, jika lemang agak kering, tambah sedikit santan. Akhir sekali, pastikan lemang dimasak dengan api yang sederhana dan sentiasa pusing lemang sehingga betul-betul masak. Keunikan lemang. Uniknya mengenai lemang ini adalah kerana ia dimasak di dalam seruas buluh. Pulut, santan dan sedikit garam dimasukkan ke dalam ruas buluh setelah dilapik dengan daun pisang sebelum dibakar sehingga masak. Tetapi, kenapa buluh sesuai digunakan untuk membakar lemang? Ini kerana buluh lemang dipilih kerana ruasnya yang panjang, bentuknya yang lurus dan mempunyai ketebalan yang nipis. Oleh itu, bentuk fizikal buluh yang beruas dan berlubang ini amat sesuai digunakan untuk memasak lemang. Keunikan variasi lemang pelbagai rasa. Pada zaman kini, lemang boleh didapati dalam pelbagai rasa. Yang pertama ialah lemang yang biasa kita makan, iaitu lemang yang menggunakan beras pulut biasa yang berwarna putih dan menggunakan bahan-bahan mentah asas tanpa bahan tambahan. Kedua ialah lemang tepung. Lemang tepung ini merupakan makanan tradisi orang Perak. Ianya seakan kuih bengkang atau bingka, tetapi cara masaknya adalah hampir sama dengan lemang pulut biasa, cuma bahan untuk masak sahaja berlainan. Ketiga ialah lemang pulut hitam. Lemang pulut hitam mempunyai resepi yang sama dengan lemang biasa, cuma bezanya ia menggunakan beras pulut hitam. Apabila dimasak, warna lemang akan menjadi hitam, tetapi rasanya tidaklah begitu ketara dengan lemang biasa. Keempat ialah lemang jagung. Lemang jagung menggunakan bahan yang lebih kurang sama dengan lemang pulut hitam, cuma bezanya adalah penambahan jagung yang membuatkan lemang akan rasa lebih manis dan lemak berbanding lemang pulut hitam. Warna dan tekstur lemang jagung ini kelihatan sedikit berbeza dan mampu menarik peminatnya tersendiri. Dan yang terakhir ialah lemang durian. Lemang durian ini tidak begitu mendapat permintaan yang tinggi kerana ianya tidak boleh disimpan dengan lama. Selain itu, lemang durian ini mempunyai harga sedikit tinggi daripada jenis-jenis lemang yang lain. Ini kerana isi durian yang sangat mahal dan hanya boleh didapati pada musim durian sahaja. Lemang durian ya. Fungsi lemang. Lemang merupakan makanan yang melambangkan kemeriahan dalam suatu keramaian dan dapat mengeratkan hubungan silaturahim antara masyarakat. Jadi ada Ini maknanya kerana lemang bukanlah makanan yang biasa dan mudah untuk dimasak. Ianya memerlukan teknik dan cara yang betul bagi mendapat rasa dan tekstur yang sedap. Selain itu, lemang berfungsi sebagai juadah yang sangat istimewa apabila tiba musim perayaan Aidilfitri dan Aidiladha di kalangan masyarakat Melayu. Ibarat tanpa lemang tak lengkaplah raya itu. Ya memang tanpa Kepentingan lengkap, lemang. tanpa Lemang merupakan Tanpa lemang tak makanan lengkap. tradisi yang menjadi simbol kepada warisan amalan budaya dan melambangkan imej etnik Melayu. Dalam proses penyediaan lemang memerlukan kekuatan ikatan kerjasama dalam kumpulan saling tolong-menolong antara satu sama lain. Dalam proses pembuatannya, ini jelas menunjukkan proses pembuatan lemang bukanlah mudah. Ianya Betul sekali. melibatkan jumlah yang ramai dan saling memerlukan. Oleh itu, hubungan kerjasama ini dikatakan dapat mengeratkan muafakat dan perpaduan dalam kalangan masyarakat bagi memperolehi rasa lemang yang sempurna dan enak. Secara keseluruhan, dapat kita lihat bahawa setiap makanan tradisi mempunyai kelebihan dan keunikan yang tersendiri yang mampu menarik orang untuk merasainya. Jadi, kita sebagai rakyat Malaysia perlu merasa bangga dengan kepelbagaian makanan yang ada di negara kita dan tidak melupakan makanan-makanan tradisi masyarakat di negara kita.
Sebelum saya melaburkan tirai, izinkan saya mengakhiri rangkuman video ini dengan sebuah pantun. Makan nasi dengan sambal, makan perlahan macam siamang. Jangan ingat anda kebal bila atas meja ada lemang. Sekian, terima kasih. Mantap pantunnya. Nah, baru saja kita mendengarkan sejarah asal-usul makanan khas Melayu Nusantara, yaitu lemang. Nah, ternyata lemang yang ada di Malaysia ini berbagai varian menu rasa, banyak sekali ya. Ada rasa jagung, ada lemang hitam, ada lemang hijau, ada lemang original. Nah, untuk sahabatku semua, di video tersebut juga menjelaskan lemang bukan hanya sekedar tradisi makanan Melayu, namun lemang memiliki makna yaitu kebersamaan. Semoga video ini bisa memberi informasi kepada sahabatku semua bahwa sebuah makanan itu mempunyai makna yang begitu sangat mendalam. Jadi harap-harap jangan sampai sejarah ini ditelan zaman sehingga hilang. Semoga anak cucu kita juga bisa mengetahui asal-usul sejarah masakan tradisional khas Melayu, yaitu lemang. Nah, lemang sendiri di Malaysia memang sangat favorit, sudah menjadi tradisi ya, adat tradisi. Jadi tidak lengkap lebaran tanpa lemang, kira-kira seperti itu ya. Sedangkan di bulan Ramadan seperti ini di Malaysia, lemang ini sungguh sudah sangat ramai ya. Dijual di tepi-tepi jalan biasanya kalau menjelang mau petang ya kan. Jadi mungkin yang sahabat-sahabat pernah tinggal di Malaysia pastinya tahu kalau saat bulan Ramadan seperti ini penjual lemang semakin banyak di tepi-tepi jalan hingga sampai saat lebaran. Semoga video ini memberi informasi kepada sahabatku semua. Jangan lupa yang suka dengan video ini silahkan tekan tombol merahnya, subscribe, like, komen, bagikan ke teman-teman Anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soal makanan kita tidak usah kecoh-kecoh, karena kita dulunya juga sama ya kan. Akibat ulah penjajah kita terpisah. Walaupun terpisah, kita harap-harap tetap memperkukuh tali persaudaraan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.